السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين أمين تبركة إمام الْعَلَامَةِ الشيخ عبد القادر الجيلاني سموك الله تعالى مرحمتنا dan kita mendapat manfaat <applause> serta <barakah ilmunya. تصفيق> Hai bodoh, jangan engkau berani menentang takdir dan engkau berkerenah padanya, iaitu yani pada takdir. Kelak engkau akan binasa. Pokoknya, hendaklah engkau rela dengan semua perbuatan Allah Azza wa Jalla, iaitu yani takdirnya. Dan keluarkan hatimu dari bergantung kepada manusia. Supaya engkau boleh menghadapi Tuhan semasa alam dengan hatimu, dengan batinmu dan dengan maknawimu. Ya, jika engkau tetap menurut petunjuk Allah Azza wa Jalla, mengikut petunjuk para rasul dan para hambanya yang salihin, dan ditambah lagi jika engkau bersedia berkhidmat kepada orang-orang yang salih, maka jangan teragak-agak lagi. Kerana itu adalah lebih baik bagimu di dunia ini. Dan nanti di akhirat juga. Ingatlah, jika engkau memiliki semua dunia ini dan hatimu tidak terikat dengan hati mereka, samalah seperti engkau tidak punya apa-apa pun walau sebesar debu sekalipun. Semua orang yang memperbaiki hatinya kerana Allah Azza wa Jalla dan dia tetap dengan Allah di dunia dan di akhirat, saya, dia menghukum antara orang-orang awam dan orang-orang khawas dengan hukum Allah Azza wa Jalla. Celaka engkau Sedarkan dirimu itu Apa kadarmu Ini apa nilaimu Bila dibandingkan dengan mereka sekalian Engkau semua ingatanmu ialah makan, minum dan pakai Kemudian kahwin dan cari dunia dan tamak pula pada dunia Engkau bekerja kuat dalam urusan dunia dan kosong dalam urusan akhirat Engkau gemukkan dagingmu untuk kau hadiahkan pada ulat-ulat dan rerayapan tanah dalam kubur. Nabi SAW alaihi wasallam bersabda Allah azza wajalla mempunyai para malaikat yang menyeru setiap pagi dan petang. Hai anak adam, beranaklah untuk mati. Bangunkan rumah untuk roboh dan kumpulkannya untuk musuh-musuh. Orang mukmin itu mestilah ada niat yang baik pada kesemua tindak tanduknya. Dia tiada beramal di dunia untuk keduniaannya sahaja. Malah dia membina dunianya untuk keakhiratan juga. Dia patut. Dia patut mendirikan masjid-masjid, jambatan-jambatan, madrasah-madrasah dan ribak-ribak. Dan dia juga memperbaiki jalan-jalan raya kaum muslimin. Dan jika ada yang lain untuk dibina. Maka semua itu untuk tinggal anak istrinya dan kaum janda dan fakir miskin dan yang seumpamanya dari yang memang diperlukan dalam hidup ini. Dia membuat semua itu agar dibinakan baginya gantinya di akhirat. Tetapi dia tidak membinanya untuk kepentingan nafsunya. Suka tabiatnya atau jiwanya. Jika memang benar tujuan anak Adam itu, maka selamanya dia akan berada dengan Allah Azza wa Jalla. Dan semua hal ehwalnya. Maka tiadalah dengan Allah. Dan wujudnya pun dengan Allah. Maka tiadanya dengan Allah dan wujudnya pun dengan Allah. Kelak hatinya akan terikat dengan para Nabi dan Rasul. Dia akan menerima apa sahaja yang dibawa oleh mereka dengan kata dan perbuatan, iman dan keyakinan. Bila inilah yang berlaku, tiada syak lagi dia akan wujud dengan mereka dunia dan akhirat. Muslimin dan Muslimat. Dan penonton yang rahmati Allah sekalian. Perkara pertama yang ditekankan ialah kewajiban semua manusia, khususnya orang beriman. Untuk menerima segala takdir Allah Ta'ala dengan hati yang redha, Dengan hati yang sabar, yang reda, yang tenang. Dan melihat itu adalah pilihan Allah Ta'ala terbaik baginya. Kemudian perkara yang berikutnya dinyatakan oleh Syekh Abdul Qadir. Untuk terus membuang belenggu hubungan, kaitan, pergantungan dengan makhluk Allah Ta'ala. Dengan manusia-manusia. Kemudian apa yang disebut oleh Syekh Abdul Qadir ialah mendampingi orang-orang soleh berkhidmat dengan mereka mengikut tata cara mereka, cara mereka berfikir, cara mereka bertindak. Dan itu membawa jalan kebahagiaan. Kemudian kata Syekh Abdul Qadir tentang sabda Nabi sallallahu oh, alaihi wasallam. setiap hari ada malaikat yang menyuruh ya bani Adam lidu lil maut wabnu lil khirab wajma'u lil a'da. Wahai Adam, kamu melahirkan orang-orang yang akan mati. Kamu membina sesuatu yang akan roboh dan runtuh. Dan kamu menghimpungkan sesuatu yang akan menjadi milik musuh kamu. Ia ini kamu akan bertanggungjawab di hari akhirat. Sehingga apa yang kamu himpung itu akan dipersoalkan. Kemudian Syed Abdul Qadir menyebut pada bicara yang berikutnya. Orang beriman melakukan semua dengan niat yang baik. Dalam semua urusan dunianya diakhiratkan dengan niat yang baik. Dia membina madrasah, dia membina bangunan, dia bernikah kahwin, berzuriat berketurunan, dia bersahabat berkawan dalam semua tindakan, semuanya kerana Allah. Bila dia melakukan niatnya kerana Allah, adanya, tiadanya kerana Allah, maka ketika itulah Allah Ta'ala memilihnya di kalangan akhir, yang yani orang-orang yang terpilih. Terpilih di dunia dan terpilih di akhirat. Maka ini antara ringkasan bicara Syekh Abdul Qadir. Perkara pertama tentang menerima takdir Allah Subhanahu Wa Taala yang selalu merupakan intipati terbesar dalam pengajian kesufian. Kerana perkara ini yang merupakan salah satu rukun iman yang paling sukar diterima. Kerana manusia dengan hawa nafsunya dan pengaruh sekelilingnya dan dengan apa yang diinginkannya menginginkan sesuatu mengikut cita rasanya manusia yang terkenal dengan sifat daya juangnya dengan sifat suka pada aimunya dan suka pada cabarannya mereka sentiasa merasakan bahawa apa yang mereka nak mereka mesti peroleh dan apa yang mereka nak itulah yang terbaik dan apa yang mereka berebut sesama mereka maka itulah dia kemuliaan Maka atas asas itulah manusia agak suka menerima takdir Allah Subhanahu wa Maka inilah yang merupakan peringatan Allah pada seluruh hamba-Nya. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan inna min sa'adat ibni Adam istikharatulllah warrida bima qadallah di antara kebahagiaan anak Adam itu ialah mereka sentiasa meminta petunjuk pada Allah dan redha dengan apa yang Allah takdirkan padanya. dia. Wa min syaqawati ibni Adam dan di antara tanda celakanya manusia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sukhthuhu bima qadallah. Dia marah, dia tak puas hati, dia tak suka, dia berkerena dengan apa yang Allah takdirkan. Tapi so, bila Allah Taala menyatakan wakana kana amrullahi qadaram maqdura dan adalah segala ketentuan itu telah ditakdirkan oleh Allah. Bila Allah Taala menyatakan ma asaba min musibatin fil aw wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabl an nabraha. Tidak ada apa pun yang berlaku atas muka bumi ini. Dan tidak ada sesuatu pun yang berlaku pada batang tubuh kamu. Mereka sudah tercatat sebelum diciptakan semua ini. Allah Ta'ala telah menulis takdir Allah, takdir hamba-hambanya 50 ribu tahun sebelum kejadian hambanya dan sebelum kejadian makhluk-makhluk. Semua telah ditulis. Maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam menguji manusia. Tentang bila watak manusia umum, semua manusia wataknya macam ni. Sebab Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran. Bila Allah Ta'ala menyatakan watak manusia ini ialah Fa in asabahu khairun nitma annabi. Kau dapat benda-benda yang dia suka, tenang dia. Gembira dia, senyum dia. Sebar cerita sana, sebar cerita sini. Betapa dia menjadi orang yang ma'zuz. paling bertuah. Orang paling hebat, orang paling juara. Lalu kata Allah Taala, wa in asabathu fitnah. Tetapi bila ditimpa dengan ujian yang dia tak suka. In qala ba'ala Maka berubah wajahnya Berubah wajahnya Mukanya beku, mukanya marah tak puas hati Khasirat dunia wal akhirah Ugi dunia, ugi akhirat Pada takdir Allah Yang Allah takdirkan pada kita Yang pertama Allah Ta'ala tidak mahu kita salahkan mana-mana orang Atau untuk kita bergantung dengan mana-mana orang Sehingga kita berkata Kalau saya duduk dengan dia, saya tak jadi macam ni kalau saya minta tolong dia, saya tak jadi macam ni. Maka, setiap kali kita cuba menunjukkan bantahan pada takdir, kita bercakap tentang makhluk. Kenapalah saya tak kahwin dengan dia. Kalau saya kahwin dia, taklah saya macam ni, berentakkan. Pasti saya bahagia. Kenapalah saya tak kerja dengan dia. Kalau saya kerja dengan dia, dah dapat bonus 8 bulan. Kenapalah saya tak baik dengan dia dulu. Kalau baik dengan dia, paling kau dapat projek sikit-sikit. Demikian setiap kali kita melalui perjalanan hidup, kita mencari makhluk untuk kita kambing hitamkan. Makhluk-makhluk untuk kita tunjukkan penyesalan. Kalau saya dapat dia, dapat tu, dapat ni. Kita ini semua benar-benar yang -benar dibenci oleh Allah. Maka apa yang patut kita buat? Benar, kita Allah Ta'ala suruh kita berusaha, bekerja dengan bersungguh-sungguh. Tetapi dalam masa yang sama Allah Ta'ala mengajar kepada kita. Segala usaha kamu itu bukan penentu apa yang kamu nak. Allah Taala ada pilihan yang lebih baik untuk kamu. Maka Allah memilih untuk kita apa yang baik. Apa yang baik untuk kita? Tentang kita selalu kita peringatkan diri kita, kita bukan orang cerdik. Bukti kita tak cerdik, ilmu yang kita ada pun boleh hilang. Jangan kata yang lain-lain membaca masa depan. Yang kita ada sekarang ilmu, boleh hilang tak hilang. Yang sekolah rendah hilang, sekolah menengah hilang, kolej hilang, universiti hilang, semua hilang. Buku yang kita lagi cepat hilang buku tu. Hilang ilmu, nyanyok, lupa. Lepas kita ingat, kita boleh lupa. Apatah lagi kita nak membaca masa depan, sesuatu yang kita dah tahu lama, kita boleh lupa. Kalau kita nak baca masa depan kita, ini ilmu Allah. Lalu kita berkata, kalaulah, kalaulah. Rasulullah ajar pada kita. Ihris alama yang fa'uka wala ta'jaz wasta'in billah hendaklah kamu berusaha mencari apa yang beri manfaat pada kamu jangan pernah rasa lemah dan minta tolong dengan Allah sekiranya berlaku sesuatu kepada kamu jangan berkata kalau saya tak buat macam tu tak jadi macam ni tetapi katakanlah ini takdir Allah bila Allah menginginkan maka Allah akan melakukannya tapi begitu cari hidup orang beriman kita tak akan cari awaklah puncanya awaklah sebabnya Kenapa saya tak baik dengan dia? Kenapa saya tak kenal dia dulu? Kenapa, kenapa, kenapa? Inilah perjalanan hidup kita. Apa yang Allah ajar kepada kita, kita dah sebut. Dalam tiga perkara yang merupakan kebahagiaan manusia, sentiasa bersyukur. Kemudian sentiasa bersabar. Kemudian sentiasa bertawabat dari dosa. Begitu cara menghadapi takdir Allah. Siap takdir Allah sebut, Alhamdulillah. Kemudian sabar. Kemudian sentiasa ingat dosa apa aku ni. Tentang waktu kita kena sesuatu yang kita tak suka. Kalau kita bertanya apa dosa aku dengan maksud mencarinya, maka itu yang terpuji. Bukan bermaksud apa dosa saya seperti kita kata, saya ni macam tak ada dosa. Apa pula dosa saya? Yang tu tidak terpuji. Kerana kita mengetahui dihalang sesuatu apa yang kita kehendaki disebabkan dosa kita. Kebanyakannya. Dan sebahagiannya dihalang daripada kita mendapat sesuatu sebagai bentuk ujian pada kita. Ada satu bentuk hukuman, ada satu bentuk ujian. Manusia ada dua keadaan ini. Kalau sekiranya kita mengetahui dengan ilham dan taufik Allah, ini bukan kerana kesalahan kita. Maka kita melihat ini kerana ujian Allah yang Allah kehendaki pada kita. Maka manusia berada dalam apa yang disebut sebagai kafarah pada kesilapannya. Dan ujian pada darjatnya. Kita ni tuan-tuan dalam ujian. Wa'imma kafara dosa kita. Wa'imma ia adalah satu ujian untuk darjat kita. Dia kadang-kadang kita periksa. Nak tengok siapa yang bagus, siapa yang tak bagus. Kadang-kadang kita periksa nak upgrade diri kita. Ini saja buat latihan sebab nak naik pangkat lagi ni. Kalau awak tak, awak macam biasa je lah. Tidaklah buruk. Tapi kalau awak berjaya, naik pangkat. Maka okay, itu baik. Sama dengan dalam ujian Allah Ta'ala. Bila Allah Ta'ala takdirkan, maka jangan pernah menentang takdir Allah. Dan jangan pernah berkerenah. Apa maksud berkerenah? Kata ulama berkerenah dengan takdir Allah, kita mula kurangkan ibadat kita. Itu kerenah nama dia. Asal pergi masjid, tak pergi masjid. Asal semayang, tak semayang. Asal berjumlah, tak jumlah. Asalnya mengaji, tak mengaji. Ini berkerenah. Macam anak kita lah. Anak kita tuan-tuan. Bila dia tak suka benda kita buat kat dia, dia mula berkerenah. Dia empat pintu kuat. Dia mula buat muka keruk, muka masak. Dia mula buat tidur, buat tak peduli. Panggil buat tak dengar. tak manusia. Kata dengan anak-anak ni. Bila kita buat sesuatu yang dia tak suka. Kita pun ambil telefon dia. Ha, suka main telefon zaman sekarang lah. Zaman dulu tutup TV. Zaman dulu tengok TV, tutup TV. Atau jangan bagi dia main bawah rumah. Jangan bagi main, duduk rumah. Dia budak ni macam mana watak dia? Mula dia berkerenak. Tengah mereka lah dia tunjuk mangkangan duduk krena untuk memancing kemarang lagi dia lupa akibatnya besar asal dia hukum macam tu dia tiba dia hukum lebih berganda berganda tapi kalau dia tak berkerana dia tenang dia dapat balik apa dia nak bakal lebih banyak pada tu rupanya diambil untuk diberi lebih baik rupanya ditahan untuk kelapangan yang lebih luas Hari ni tak boleh main petani. Tapi esok daripada pagi sampai tengah malam boleh main. dibagi ke kelapangan. Demikian tak Allah. Disempitkan untuk dilapangkan. Dan ditahan untuk diberi lebih baik. Lebih baik untuk kita dan pada darjat kita di sisi Allah. Sebab itu hati-hati dengan kerenah kita waktu kita mendapat ketentuan Allah. Tapi macam mana kita nak tahu ketentuan Allah? Ini ketentuan Allah kepada kita. Yang pertama Allah Ta'ala beritahu semua telah ditentukan. Yang kedua Allah Ta'ala suruh kita berusaha ke arah yang kamu nak. Usahlah. Sebab Nabi kata, eh huris alaman yang fauh. ambilah cari carilah apa yang beri manfaat pada mu. Tak manusia sentiasa dia akan cari apa yang beri manfaat pada dia. Dia akan cari gaji besar, Kedai selesa, rumah yang baik, lokasi yang bagus. Apa yang dia nak. Maka cari, lalu dia tak dapat. Macam tak dapat. Maka dia mengetahui ini takdir Allah padanya Kalau dia nampak masih ada jalan usahanya Maka dia mesti terus buat Kemudian sesudah usaha yang Allah Ta'ala perintahkan padanya Dia mengetahui ini takdir Tak boleh pergi lah, ni je Maka dia menerima ini paling baik Ini paling bagus Yang mentakdirkan ialah Tuhan semesta alam Tuhan yang maha bijaksana Yang kita telah sebut Bahawa pilihan Allah itu lebih baik istikharatullah apa yang Allah pilih pada kita disebut dalam hadis seorang hamba itu Allah Taala pilih sesuatu yang dia tak suka maka mula dia membencinya tetapi menerimanya sehingga dia melihat kebaikannya kadang-kadang hidup kita macam tu kadang-kadang kita akan lalu sesuatu yang kita tak suka kalau kita terima dengan dengan dengan, dengan uh, tegangnya lama-lama kita nampak ada baiknya baik waktu kita kat sekolah Kena marah di cikgu, kena itu, kena ini. Lepas kita grad, kita keluar belajar, orang oh nampak bagus rupanya. Sebab itu saya berjaya. Akademikan dalam memahami takdir Allah yang mudah dipahami. Bagi orang yang Allah ta'ala buka hidayahnya, bagi Allah tunjuk jalannya. Sebab itu belajar berdoa dengan berkata, Allahumma raddini biqadha'ika. Ya Allah jadikan aku redha'un dengan segala takdir. Maka dengan itu kita akan ada satu tempoh untuk Allah Ta'ala tunjukkan perjalanan hidup kita yang paling baik. Ketika mana jiwa ini agak suka menerima takdir Allah. Mulakan dengan sabar-sabar. Kemudian doa biar Allah jadikan kita mampu untuk menerima takdir ini. Sehingga kita nampak jalan keluarnya dan akan nampak kebaikan. Ini sebenarnya aras dalam mengukur nilai iman kita. Semua orang dalam bab lain bagus-bagus-bagus-bagus. Tiba masuk takdir Allah. Ada perkara yang tidak disenanginya, ketika itu dia mula memberontak. Ketika itu dia mula menunjukkan watak sebenarnya. Maka kita tak akan kenal diri kita. Sehingga datang satu takdir yang tidak kita sukai. Waktu itu kita kenal apakah kita punya hubungan yang kuat dengan Allah atau longgar. Waktu itu baru kita mengetahui apakah kita akan masih ingat makhluk-makhluk. Yang kita akan bergantung dengannya. Yang semuanya pergantungan yang rapuh. Yang tidak mampu mengubah apa yang berlaku dalam hidup kita. Akhirnya kita lihat perjalanan ini sebenarnya ialah perjalanan seorang diri. Bukan perjalanan bersama manusia. Tuan-tuan akan faham kaedah ini. Oh, perjalanan ini, sehingga kita ke alam barzah ialah perjalanan seorang diri. Walau zuhir kita nampak kiri okay, kanan ada kawan sekian-sekian. Tapi semuanya akan hilang. Dengan sakit mereka hilang. Tapi bila kita sakit tak ada dah kawan hilang, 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 hilang. Dengan sebab faktor umur kita mula kita lihat kita, kita hilang, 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 hilang. Akhir barulah kita tahu perjalanan ini ialah seorang diri. Sebagaimana saya datang seorang, saya akan pulang seorang. Maka apa yang perlu kita ada ialah Allah dalam hidup. Bukannya manusia. Maka disilah makna kesempurnaan menerima takdir Allah Ta'ala. Wallahu al Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.